Buat okay. daripada puncak. Okey, sekarang kita nak berkongsi kepada anda semua. Ini berkaitan dengan RMK ke-12. Rancangan Malaysia yang ke-12 yang mana kajian separuh penggal RMK ke-12 ini telah pun dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 17 September yang lepas. Jadi hari ini untuk mendapatkan pandangan yang lebih lanjut mengenai bagaimanakah RMK ke-12 ini boleh memacu ekonomi dan juga PMKS. Hari ini kami sangat berbesar hati untuk menerima tetamu di studio pada hari ini iaitu teknologis Dr. Dick Roslina Nick Rosli, pengarah pusat keusahawanan Mahasiswa. Mahasiswa Akademik Pembangunan PKS dan Keusahawanan Malaysia Masmed UITM. Mm uh, -hmm. Dr. Nick, Assalamualaikum dan selamat pagi. Salam. Terima kasih bersama kita hari ini. Okay, terima kasih juga kepada SPM kerana menjemput Sama -sama. hari ini. Okey, kita nak bercakap berkenaan dengan bagaimana untuk kita memacu pertumbuhan PKP PMKS ini kan. Tapi sebelum itu kita mungkin mendapatkan pandangan daripada doktor terlebih dahulu berkenaan dengan kajian separa penggal RMK ke-12 ini. apa antara respon doktor apabila mendengar apa-apa yang diucapkan oleh yang wakil Perdana Menteri. Terima kasih, terima kasih sekali lagi kerana menjemput saya pada hari ini. So sebenarnya saya berpendapat bahawa kajian separuh penggal bagi RMK ke-12 ini adalah satu inisiatif kerajaan yang sangat bagus lah. Uh, bagi mengkaji semula pelan uh, ekonomi lima tahun, sebenarnya yang, yang telah kita bentangkan pada uh, yang yang bapa Permati telah bentangkan pada 2021 uh, tahun di mana kita berada dalam post pandemik pada, pada, pada ketika itu. Dan uh, kalau kita lihat pada uh, KSP rmk 12 ini, kita sebenarnya ada tiga fokus utama yang merangkumi 17 anjakan besar dan uh, salah satu daripada 17 anjakan besar itu yang paling menarik perhatian saya adalah pemerkasaan uh, PMKS ataupun pemerkasaan uh, perusahaan uh, mikro kecil dan uh, sederhana. Saya berpendapat bahawa uh, menjadikan PMKS ini sebagai satu uh, strategi dalam uh, dalam alam uh, K12 ini adalah sebagai satu pilihan yang bijaklah kerana kita tahu impak PMKS kepada ekonomi negara sangatlah sangatlah besar. So PMKS sebenarnya merangkumi 97.4 97.4% 97.4% daripada keseluruhan syarikat yang berdaftar dalam negara ni dan dia mencatatkan peningkatan setiap tahun. Dan sebenarnya kalau kita tengok daripada statistik uh, majoriti daripada PMKS ini adalah terdiri daripada uh, perusahaan mikro yang mana dia uh, mempunyai uh, pendapatan dalam setahun kurang daripada 300 RM atau dan juga uh, dia ataupun dia mempunyai uh, pekerja yang kurang daripada 5 orang. So dia adalah syarikat yang kecil tetapi impaknya sangat besar kerana 70% daripada PMKS yang kita ada di Malaysia ini sebenarnya daripada perusahaan uh, mikro. Dan uh, dia juga menyumbang uh, kepada K, uh, KN, uh, KDND kita sebanyak 38%. Which is quite huge hampir 50% dan saya dapat rasakan uh, percentage ini akan meningkat sekiranya kita uh, terus melakukan uh, lonjakan kepada uh, pemerkasaan pada uh, PMKS, PMKS ini dan selain daripada itu juga PMKs ini juga sebenarnya dia menyumbangkan uh, 50% separuh daripada guna tenaga Malaysia separuh daripada pekerja-pekerja yang kita ada di Malaysia ini sebenarnya daripada uh, sumbangan PMKS. Dan kita dapat lihat di sini PMKS sebenarnya ialah uh, penyumbang utama uh, kepada uh, peluang pekerjaan di Malaysia dan seterusnya dia mengurangkan uh, Uh, pengangguran yang kita ada di dalam negara ini. Mm -hmm. So dia adalah sebenarnya job creator. Yeah. Job creator yang penting dalam dalam negara kita. Mm -hmm. Dan dan juga kalau kita lihat ah uh, latar belakang PMKS ini ramai di kalangan mereka yang uh, memulakan perniagaan itu datang daripada graduate ataupun lepasan uh, university. universiti. Uh, kalau zaman saya dulu saya ingat lagi ada subjek Uh, khusus untuk so, bill uh, kita karakter kita sebagai seorang usahawan contohnya how uh, turn your idea into mm -hmm, your business mm -hmm, di peringkat business ya di peringkat universiti GITM khususnya apa yang dilakukan bagi memastikan bukan sahaja graduate kita ini mampu untuk masuk dalam industri profesional seperti kejuruteraan media dan sebagainya tetapi juga mampu untuk melangkah menjadi seorang usahawan okey sebenarnya secara umumnya semua institusi pengajian tinggi awam di Malaysia ini adalah di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi jadi so, kita ada 20 uh, universiti awam dan juga termasuklah juga uh, ada kita ada politeknik dan juga uh, college community yang berada di bawah uh, Kementerian Pendidikan Tinggi. Dan di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi ini sebenarnya ada satu unit khas yang dinamakan unit keusahawanan yang akan melihat semua aktiviti keusahawanan dan juga strategi-strategi yang diatur oleh semua uh, IPTA di, di, di seluruh Malaysia ini. Lah. Hmm. So, selari dengan pelan tindakan keusahawanan IPT. 2021-2025, KPT telah menggariskan tujuh Uh, petunjuk tunjuk prestasi utama tunjuk uh, KPI dan uh, seben, sebenarnya kita akan bergerak menggerakkan aktiviti ataupun uh, aktiviti keusahawanan di di setiap IPT ini berdasarkan kepada KPI-KPI yang telah ditetapkan oleh uh, KPT nilah. So salah satu daripada uh, KPI yang saya rasa uh, sangat penting ini adalah KPI pertama lah iaitu uh, uh, jumlah peratusan uh, pelajar yang menjadi usahawan semasa dalam tempoh pengajian. So dalam tahun 2023 ini KPT telah meletakkan bahawa kita mesti mempunyai sekurang-kurangnya 21% usahawan pelajar dalam semua IPT. Dan boleh bayangkanlah UiTM yang mempunyai kapasiti pelajar yang tinggi itu sebenarnya setiap tahun kita achieve more than KPI yang ditetapkan oleh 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 KP uh, Ti itu dan saya rasa ini adalah satu strategi juga sebab, sebab uh, usahawan usahawan pelajar inilah sebenarnya menjadi sebahagian daripada uh, PMKS hmm. itu dan uh, sekiranya mereka belum menjadi PMKS pun, mereka adalah potensi potensi untuk menjadi sebahagian daripada PMKS dan sebenarnya kita ramai kita ramai sangat usahawan yang telah berjaya uh, usahawan pelajar yang telah berjaya uh, even mereka dalam dalam uh, dalam pengajian lagi dan kita juga ada KPI ketujuh iaitu mengukur jumlah uh, syarikat pemula uh, startup company dan juga projek-projek uh, berinovasi berteknologi yang berpacukan uh, digital uh, sebagai satu strategi uh, uh, untuk uh, menambahkan uh, keusahawanan di di uh, di dalam uh, universiti. Hmm. So uh, apa itu syarikat pemula berasaskan inovasi ini ialah uh, mereka perlulah mencipta sama ada teknologi baru, uh, inovasi baru mak maksud saya uh, menggunakan teknologi ataupun mereka uh, me, uh, berubah daripada uh, conventional methods of uh, peniagaan kepada uh, digitalization sebab hmm. sekarang ni salah satu kalau kita tengok daripada daripada KSP pun uh, salah satu daripada Pe, uh, aspek uh, pemekasan itu adalah untuk menerapkan atau untuk mendukakan uh, business method daripada konvensional kepada uh, kepada digital dan juga uh, menaikkan kapasiti uh, produktiviti uh, dengan menggunakan teknologi. So saya, saya merasakan yang KPI ketujuh ini iaitu syarikat pemula uh, ini juga adalah salah satu daripada Uh, strategi yang kita gunakan sebab kita memang ada kita memang ada beberapa company uh, syarikat pemula uh, pelajar yang yang uh, yang sangat sangat produktif yang yang sudah mula memasarkan uh, produk mereka di di pasaran dan in fact kita pun ada pelajar yang sudah uh, syarikat pemula pelajar ini yang sudah uh, uh, meng, um, apa itu, masuk kepada beberapa pertandingan luar negara uh, mereka telah terpilih uh, ke ke peringkat akhir Uh, ada satu yang paling uh, paling recently lah kita ada satu pertandingan di Singapura dianjurkan oleh Politeknik Singapura dan uh, pemenang sebenarnya pemenang untuk pertandingan itu bakal mendapat uh, certain amount of seed money uh, mereka juga akan dapat uh, syarikat physical uh, shop physical shop di Singapura dan ini ada, adalah juga salah satu daripada I think strategi dalam KSP yang telah dinyatakan yang mana kita we want to go global kita tak nak berada di dalam uh, lingkungan Uh, negara kita sahaja kita we should go global sekiranya kita mahu uh, melonjakkan lagi ekonomi PMKS ini Uh, dan uh, kita juga ada beberapa kolaborasi dengan organisasi organisasi luar uh, untuk memberi pendedahan uh, kepada pelajar-pelajar kita tentang uh, the way of how uh, the world is doing uh, their their entrepreneurship sebab kita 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 tahu if we want to go global we should be seeing global as well kita tak boleh berada di kepompong ke sendiri Dan i think masa kita di zaman pandemik i would say that it, it a pandemic, a COVID-19 pandemic is is a blessing in disguise. Itulah uh, di, di, di ledakan digitalisasi berlaku dalam zaman itu. Di mana banyak syarikat-syarikat uh, PMKS uh, berubah daripada konvensional kepada digital. Sebab mereka tidak ada pilihan. Uh, bila kita nak survive, we have to change. So uh, Dan saya perasan company-company uh, ataupun syarikat-syarikat yang, yang biasanya uh, jatuh, pada ketika pandemik itu adalah syarikat-syarikat yang yang biasanya tidak mahu berubah yang mungkin tidak tahu cara ataupun mereka mahu mengekalkan cara tradisi yang mereka masih gunakan so if we if you want to go further dalam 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 keadaan seperti itu you have to move to move out. Dan um, COVID-19 uh, pandemik itu lah satu satu yang mencetuskan ledukan digitalisation itu. Dan sekarang ni dia berterusan. Dan I would see that uh, PMKS sekarang ni dia dia dah nampak sekiranya uh, you want to expand daripada mikro nak berubah kepada kecil, dari uh, kecil nak kesederhana, uh, you have to change the way of how you uh, Uh, make business, mm -hmm. kena menggunakan teknologi yang ada tidak tidak boleh kekal uh, kepada di, di level yang yang konvensional lah. Mm -hmm. Dan saya rasa kan universiti uh, itulah peranan peranan antara uh, peranan utama universiti dia mendedahkan kepada pelajar yang kita uh, bukan hanya boleh berniaga secara secara konvensional uh, jual beli secara biasa kita ada banyak platform sekarang ni uh, platform platform e dagang aupun uh, dah di cuma kita mungkin memerlukan uh, lebih uh, teknologi ataupun lebih lagi kuasa dalam e-dagang sebab sekarang ini e-dagang kita diku, dikuasai oleh oleh syarikat-syarikat luar. Kita memerlukan lebih banyak uh, syarikat-syarikat e-dagang dalam dalam uh, dalam negara kita. Uh -huh. Dan uh, I think uh, membina usahawan-usahawan di universiti pada peringkat ini juga membantu sebab kita ada banyak pelajar-pelajar sebenarnya dah men mencipta apps apps untuk uh, e-dagang ni. So hopefully in another few years uh, dia akan menjadi a uh besar dan boleh digunakan uh, untuk uh, PMKS lain lah. Mm hmm. Tahu tak mana tadi doktor menyebut berkenaan mm -hmm. usahawan daripada mm. uh, universiti yang sudah memulakan perniagaan mereka. Mm -hmm. Apa sebenarnya gerak kerja yang diambil uh, oleh uh, ialah pusat keusahawanan UiTM ini untuk memperkasakan PMKS terutamanya graduan-graduan yang baru bermula untuk berniaga ni. So kalau uh, saya ceritakan tentang UiTM lah sebenarnya kita uh, kita sebenarnya berada uh, saya lah berada di bawah satu pusat keusahawanan. So segala aktiviti uh, keusahawanan pelajar diatur uh, di di bawah pusat kesuanan inilah dan di, di UiTM kita uh, kita ada pusat kesuanan yang dinamakan Masmed uh, yang itu penuhnya Akademi uh, Pembangunan PKS dan Keusahanan Malaysia yang uh, di bawah naib chancellor UiTM uh, Profesor Dato uh, Dr Roziah uh, dan diketuai oleh seorang uh, penolong naib chancellor Profesor Salmia di bawahnya ada dua uh, dua jabatan Uh, dengan dua pengarah dan saya salah seorang daripada nilah yang melihat kepada uh, pemerkasaan akuan uh, uh, mahasiswa so uh berdasarkan kepada struktur organisasi lah kita mengatur strategi keusahawanan di dalam UiTM. Kalau doktor boleh ringkaskan bagaimana apakah strategi yang disusun untuk untuk okay. kita rangkumkan? Salah satu ini daripadanya kita kita tahu yang kita UiTM adalah universiti terbesar di Malaysia. Kita ada 160 pelajar currently 160000 pelajar maaf. dan kita ada lebih daripada 1 juta alumni. Hmm. Alhamdulillah pada tahun ini lebih daripada 1 juta. Dan uh, salah satu strategi yang saya nak sebut dengan sini kita ada ramai alumni-alumni yang yang sangat uh, berjaya usahawan-usahawan yang pelajar berjaya uh, dan usahawan-usahawan inilah sebenarnya yang kita alumni inilah yang kita gunakan sebagai idola hmm. uh, sebab sebelum ni uh, pusat keusahawanan sebenarnya dia jarang didekati oleh pelajar sebab apa uh, we know that uh, tak ramai orang sebenarnya nak mendekati keusahawanan ini sebab dia satu uh, satu bidang yang mencabar yeah. uh, nak menjadi usahawan ni uh, kena kental hatinya dan, dan uh, bila dalam keadaan begitu mereka merasakan kesohanan ini satu yang mencabar dan tidak mahu tidak boleh didekati. So pusat kesohanan selama ini tak tak didekati oleh orang ramai. So bila kita menjadikan alumni ini sebagai idola dan kita jemput mereka, alhamdulillah uh, alumni alumni UiTM ini sebenarnya very supportive. Uh, dari segi tenaga, dari segi kewangan, uh, masa mereka, bila dia jemput, insyaAllah dia datang. So, bila ada idola ni, pelajar-pelajar uh, dalam usia remaja begitu hmm. mereka melihat ia adalah satu satu yang uh, macam mana ada satu Icon. icon. yes, icon, icon. icon. Mereka nak ikut. Mengikut, ya. Itu uh. itu memang uh, dalam that age biasanya mereka menggunakan icon. Ya. So, bila mereka nampak uh, alumni kita berjaya idola. menjadi usahawan. So, dia ada idola dan dia hmm. akan lebih mendekati uh, keusahawanan ni hmm. Daripada dia menampak dia nampak keusahawanan itu satu satu benda yang mencabar dan menakutkan. Ya, ya, ya. Betul, <laughs> sebab uh, bila nak berniaga ini banyak risikonya. Ya. Betul. kadang uh, -kadang kita betul, nampak indah-indah hmm. pakai kereta besar, hmm. rumah besar. Kan? Betul. ini itu kesusahan itu tak tahu. Jadi, ini antara strategi yang di guna pakai oleh uh, MASMED untuk memastikan agar PMKS, uh, terutamanya gerada-gerada di sana, uh, boleh berjaya di peringkat hmm. global. Terima kasih banyak-banyak kepada teknologis Dr. Nick Roslina. Nick Rosli, pengarah Pusat Keusahawanan Mahasiswa Akademik Pembangunan PKS dan Keusahawanan Malaysia MASMED UITM. Terima kasih. Dan bersama kita uh, dalam bicara mengenai RMK ke-12, memacu ekonomi dan juga PMKS. Hmm. Baiklah, kita terus saja ke cerita